Vin, balik-balik juga review Asia, cobalah kelisa kan. Ini Asia balik-balik. Apa dulilah kamu? Nih, Asia. Ball on turbo. I never see the lights out. They get me overdrive. Fancy on a fast car. This is how you make me feel. Don't stress me now. I got the overdose. I'm feeling in my bones. And if you say that I'm lying to you, these habits are killing me. I wish I could fall asleep. The problem is you. Oh, I got the overdose. Salam motorsport, hari ini kita ada lagi Asia Ball on Turbo. Tapi ini kali Asia yang sebelum paling baru tu. Ini pejuang daripada Sarawak. Daripada Sarawak, walaupun nombor plate Sabah, tapi owner daripada Sarawak. Okay, so owner ni dia ambil package starter pack Ball on Turbo. Tapi kalau siapa-siapa yang pernah nampak starter pack tu, kalau kamu tengok ECU dia ABS. Tapi yang ini dia nak mau pakai ABS. Kenapa? Ada sebab dia. Okey. Apa isu dia pakai? Nanti kita tengok. Nanti kita review. Okey. Alright, so dalam package starter pack tu apa aja yang owner ni dapat, apa aja yang kami upgrade? Okey. So, yang pertama iaitu confirm lah turbo. Okey. Turbo pakai RHF4 VF14. VF14. Okey, seterusnya iaitu dia punya turbo manifold fully custom. Okay, fully custom in-house. Fully custom in-house. Pakai B-band 2 inci daripada M-Furious. Okay, seterusnya yang besar gedabak depan ni, ini ialah intercooler. Okay, intercooler size dia 450, 230, 50. Besar tapi nipis. Okay, alright. So, pada pejuang Asia di luar sana yang mau ball on, boleh simpan size ini. Ini jenis Delta Fin. Hose pakai Samco, okay. Piping dari depan sampai atas, open pot semua fully custom, stainless steel, welding, TIG semuanya in-house, bikin in-house. Filter open pot daripada Toda, okay. Seterusnya iaitu blow off, blow off daripada HKS SQV yang jenis boleh adjust, boleh keras, boleh lembut. Alright, mana boleh dapat? Blacklist Performance. Seterusnya, ini yang pejuang kita add on lah. Okey, yang pertama iaitu radiator. Radiator sat. Okey. Fully aluminium double layer. Okey, siapa yang cakap Asia belum ada keluaran, ada sudah. Di mana mau dapat? Blacklist. Okey, seterusnya iaitu hose radiator Samco atas bawah. Seterusnya coil plug. Coil plug K20. K20 beserta dengan dia punya plate satu kali. Plate daripada VR, barang lokal. Barang lokal pun padu juga sekarang. Okey, seterusnya kita pergi dalam. Kita pergi dalam, dia punya ECU jangan kita lupa. Okey, ECU confirm kamu mau tahu kan? ECU dia pakai KKT32 Compact F103. F103 warna biru paling baru punya. Okey. Lepas tu kita tengok dia punya boost meter. Wah, jauh kau pusing. Okey, tidak apa. Okey,
Dia punya boost meter. Ini pun ada dalam package juga. Don't worry, be happy. Red, ini jenama Devi A1. 2 bar. Dua bar punya. Okay. So, inilah barang-barang yang kami sudah bantu untuk pejuang ini. Okay. So, siapa-siapa yang ingin bolt-on, kami ada menyediakan 3 package. 3 package untuk bolt-on, starter pack, mid-end dengan high-end. Kamu mau tahu apa yang ada terkandung dalam package itu, kamu boleh PM saya, Elvin, ataupun kamu boleh kontak siapa-siapa di blacklist ini, ataupun kamu boleh datang, paling senang datang sini, kita roger-roger runding terus, on harga, check-in terus. Okay? So, sekiranya anda ingin dibantu seperti ini, boleh datang ataupun roger kami terus di blacklist Performance Motorsport, performance nomor 1 di Borneo. Wuhan.